Assalamualaikum bismillah Ramadan Karim. Kata orang setiap dari kita ada kaedah dan cara belajar tersendiri. Ada orang dia belajar dengan kaedah mendengar, memerhatikan pergerakan mulut ataupun ada yang belajar dengan sentiasa buat latih tubi, ulang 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 dia dapat. Ada yang belajar dengan kaedah buat mind mapping, cantik macam-macam warna tapi dia seorang je faham. Ada yang belajar dengan kaedah mind mapping tapi cara seperti catat organisasi. Satu warna pun dah okey. Ada yang belajar dengan kaedah, dia kena bantu. Bagi jawapan, baru dia dapat. Persoalannya, kita ni kaedah belajar yang mana? Nak tahu ke? Cuba komen. Boleh kan? Okey, Apapun, jalanilah kehidupan dengan mengucapkan Alhamdulillah. Barikillahumma lana fi syahri Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر أمري وهل أمة من لساني يفقه قولي رب زني علما وزكني فهما وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد berjumpa kita sekali lagi pada hari ini uh, dalam uh, live Sembang Santai Stephen dan Kehidupan dalam siri yang kelima dengan tajuk Cikgu Oh Cikgu. Jadi tajuk yang diberikan adalah Cikgu Oh Cikgu. Jadi panel dia mestilah seorang cikgu. Okey. Sebelum tu kami mohon siapa yang tengah menonton uh, mohon di-share, like, komen, uh, share sepenuhnya. Share sepenuhnya. Uh, mohon share sepenuhnya uh, live ni lah. Sebab saya live di page personal saya. Uh, maaf, FB personal, page personal, uh, page Muhammad Syahid Syih Ahmad dan juga YouTube lah Muhammad Syahid Syih Ahmad dan juga di IG. IG ni tapi uh, main frame dia atau main fokus dia di FB lah sebab IG dia tak nampak muka panel kita. Uh, jadi siapa di IG tu boleh lah kalau nak tengok pergi cari di page Muhammad Syahid Syih Ahmad akan dapat tengok uh, kitunya panel. Okey, tolong share siapa yang menonton tu mohon komen Uh, dan juga uh, mohon komen dan juga eh uh, penama ni kita uh, dengar tak dengar jelas tak jelas. Okey, bersama saya adalah cikgu Siti Aminah Muhammad Subri. Ya, saya bernama Stephen. Eh uh, okey, yang sudah uh, cuba ataupun sudah apply uh, ilmu Stephen ni di pada dirinya, anak-anaknya dan juga saya kira juga telah diamalkan di uh, apa ke atas anak-anak murid dia. Okey Cikgu Siti Aminah apa khabar? Alhamdulillah. Okey terima, uh, terima kasih. Terima kasih. Boleh dengar suara? Boleh, boleh. Ha. Uh, Okey, alhamdulillah. Boleh, boleh. Okey, uh, pertamanya bantamannya ah uh, terima kasihlah pada Cik uh, Nahid kerana sudi menjemput ah uh, menjemput saya. Untuk tajuk malam ni cikgu oh cikgu ah uh, bermaksud kita lebih memfokus kepada ah uh, cikgulah. Ah uh, tapi cikgu memandangkan iya, sekarang ah ha, cikgu tapi memandangkan sekarang ni uh, kita lockdown PKP Makanya cik semua ibu bapa jadi cikgu sekarang. Ah uh, so tanggung jawab tak jawab cikgu tu memang dah terjatuh kepada ibu dan ayah di rumah. Ah uh. mudah-mudahan <laughs> dapatlah sedikit sebanyak yeah eh uh, apa malam ni punya basically mm -hmm. malam ni punya live ni dapat membantulah ibu-ibu bapa-bapa di rumah uh, basically dapat membantulah sikit sebanyak tak banyak sikit tapi sekurang-kurangnya ada lah. Okey tadi waktu kita starting tadi uh, nanti mungkin siapa yang uh, tengok lepas ni dia boleh tengok lagi sekali lah Uh, kita ada buat uh, satu video, uh, short video clips lah dekat situ kan uh, Cerita pasal macam mana kaedah belajar okay. Tapi malam ni kita bukan nak khusus sangat pada kaedah belajar tu Tapi kita lebih nak share pengalaman cikgu Macam mana dia menggunakan Stephen dalam uh, Maksudnya uh, perjalanan seharian sebagai seorang cikgu Okay cikgu Uh, cerita sikit lah, background sikit cikgu uh, Dan juga uh, pengalaman bersama Stephen ni Terima okay, kasih cikgu, cikgu. Uh, Stephen saya kenal bermula tahun 2016 lah Okey saya memang uh, cikgu, saya mengajar sekolah menengah uh, Di SMK Bongo Baling. Okey saya uh, bidang uh, mengajar sains Okey saya biologi kimia Okey, saya punya hmm. ni biologi kimia dan saya pelajar sains. Dan tahun ini diberi pula subjek untuk, uh, uh, okay, untuk seni. Ah, okey subjek untuk seni. Okey, um, Stephen, itu sebab sikitlah dari segi latar belakang pendidikan. Jadi saya memang uh, cikgu saya start ah uh, 10 tahun dah lah. Okey, bergelar cikgu. Okey, dari segi uh, Stephen, saya bermula bermula pun sebenarnya bermula daripada anak-anak. Okey berpuluh daripada anak-anak. Ya, kebanyakannya saya bila saya buat test ataupun saya buat program, sifin pun kebanyakannya yang saya jumpa mak ayah pun sebenarnya kebanyakanlah. Kebanyakannya bermula untuk kena sifin apabila dia menghadapi masalah bersama anak-anak. Okey, antara antara-antaranya, hmm. ha, antara lah yang yang masalah yang saya hadapi juga adalah cara pembelajaran. Ha sebab anak sulung tak sama dengan anak nombor 2 kan. Betul. Jadi saya kata lah ha, macam anak sulung bila saya uh, tahun 2016 anak sulung saya macam agak cepat lah Alhamdulillah dia cepat sampai kita pun tak tahu bila mana dia dia orang kata apa boleh cepat hafal, boleh cepat dapat. Okey bila hmm. kita diuji dengan anak yang nombor 2 basically kita akan guna teknik yang sama. Betul tak? Mana-mana ha, ha, mak betul. ayah pun Memang begitulah. Akan, ha, memang sebegitu. Sama juga macam mak ayah kita dulu pun kan. Kenapa hmm. ikut abang, kenapa ikut kakak kan. Jadi kita pun uh, buat benda yang sama. Uh, saya pun menghadapi masalah macam tu, saya pun buat hal yang sama kepada anak yang kedua. Uh, tapi bila uh, anak yang kedua tak dapat, uh, tak dapat macam abang ni kita pun jadi macam eh uh, kenapa ni? Kenapa ni kan? Banyak yang kita argue. Kita ha. Banyak yang kita ha. macam ha. mencari. Ha. So, di situlah bila mencari, mencari, mencari tu, maka bertemulah dengan Stephen. Ha, so, bila tahun bertemu bi dengan Stephen. Bila tu? Ah, Betul. Ah, uh, tahun 2016. Bila tu? 2016. 2016. Ha. Maknanya dah lima ha. tahun dah lebih kurang ya cikgu. Alah ha, insyaAllah lah. Ha. So buat di Perlis masa tu. Kedah tak ada tak ada Sifin lagi. Hmm. Ha, Kedah tak ada Sifin. Ah ha, di Perlis lah. Ha, memang buat di Perlis Ustaz Sata. Buat test. Kemudian bila hasil test itu saya rasa macam saya sangat terkejut. Biasa hmm. kejut asal macam Anak sulung sensing Saya buat test untuk saya suami Dan anak Anak pertama dengan anak kedua Anak yang kedua intuiting Ha, anak, pertama sensing, anak kedua intuitif, saya thinking dan suami saya feeling. Mana ada ha, E, F, I, F, I, N tak ada lah. I, N anak nombor tiga. Oh semua ada lah. Ya semua saya ada. Itu rasa oh, jadi baca seronok dapat gaji. Aduh hai, seronok seronok. Uh, <laughs> itu yang saya kadang-kadang kita jadi macam kita tak pasal belajar lagi. Ah uh, sebab kita thinking nak handle feeling suami feeling, nak handle anak sensing, nak handle anak intuitif. Anak insting pun ada. Jadi kita ada kesemua. Ah uh, kelima-lima MK itu dan menyebabkan kita terpaksa belajar lagi. Ha kalau macam cik-cik cekak cik cik cik, okey tahu dah tahu sikit masih lagi. Masih lagi kita masih lagi belajar dan terus belajar untuk kita belajar. nak kenal Begitu. anak kita. Ha betul. Okey. Ha. Okay. Right. Okay. Uh, terima cik kasih. Sepanam. Siapa yang ada mohon okey terima kasih cikgu. Jadi kita stop dulu. Ha uh, tengah seronok uh -huh. tu kita stop. <laughs> kita nak minta tolong sharekan dekat uh, grup yang ada ni uh, tolong sharekan sebanyak mungkin. Uh, like, comment, uh, kita nak tahu feedback uh, jelas jelas uh, takut uh, ada yang kekurangan hmm. kat situ lah Mana yang kita perlu perbaiki, kita perlu perbaiki Okay, jadi cikgu ada lengkap uh, Jadi se sebelum hmm. ni kalau kita live kita selalu cerita apa tu Stephen, Stephen kan uh, Hari ni kita bertemu dengan seorang panel, seorang ibu, uh, seorang cikgu yang ada semua STIFIN dalam keluarga dia. Ha, lengkap tu. Kalau nak cerita memang panjang ni, 2 jam mungkin tak habis. <laughs> Tapi kita fokus balik kepada kita balik kepada hmm. kita punya asalan ataupun kita punya tujuan kita cikgu. Oh cikgu. Okey, bila cikgu dah start apply kat uh, dekat cikgu cikgu Syuti Aminah, biasa besok panggil cikgu Min eh. Ya, ya, saya. Betul, nama Minah ni kebanyakan gitulah orang panggil Min. Ya. Malaysia memang kreatif sikit. <laughs> okey. Ah, jadi a ah, cikgu Ami, cikgu Min ni dia dia okey. Berapa lama cikgu gunakan di family dan ah, bila start gunakan aplikasi ni di sekolah mm. apply uh, ah, ilmu Stephen di sekolah? Sejalan Jalan ha. serentak. Jalan serentak. Ya, sebab bila Orang kata apa bila kita apply benda yang sama pada family Okay saya tenasi film 2016 Tapi masa tu saya lebih kepada kita cuba untuk anak didik Dan cuba untuk anak-anak dulu Masa tu macam saya macam orang kata apa Kita nak tengok keberhasilan tu kepada keluarga kita sendiri Sebelum kita rasa macam nak share dengan orang ha, So saya ambil masa lebih kurang setahun juga Okey, mengkaji berkenaan dengan sensi sebab saya ada kepelbagaian MK Aa, Saya ada kepelbagaian MK, jadi Saya rasa setahun itu saya ambil masa untuk kena diri. Okay, kenal diri Okey, kenal suami yang pilih Dan kenal anak-anak, sensing, intuiti ni cara belajar dia macam mana Sensing cara belajar dia macam mana So setahun saya ambil masa dan kita belajar. okey sensing cara dia banyak latih diri Dia hafalan orang yang cepat menghafal, intuiti orang yang kreatif jadi saya banyak uh, membuat aktiviti dengan anak-anak di rumah. Uh, so daripada hmm. situ saya nampak hasil. Oh okey memang uh, kita impress lah. Oh, okey anak sensi kita nampak udah cepat. Uh, lepas tu kita bagi nota apa pun cepat hafal. Uh, anak intuitif dia boleh tapi dia kita kena lucky kat dia. Ha. Uh, so daripada kita uh, join PIS tu, masa tu saya lebih perlukan PIS kan kita ada ulang-ulang PIS saja. Lepas tu kita cuba hmm. apply. Cuba apply kepada family. Uh, nampak dah hasil. Kemudian daripada situ kita dah uh, pergi sekolah kita cuba pula apply ke anak-anak murid. Okey contohnya macam uh, satu kelas tu katalah kami sekolah uh, hari yang biasa. Jadi budak-budak pun budak yang yang biasa-biasa kan. Jadi satu kelas tu kita yakin dalam satu kelas kita 40 orang tu confirm mesti ada kepelbagaian MK. Betul, Betul. tak? Ha, Betul. Mesti ada yang feeling, mesti ada intuitive thinking ada. Bila kita dah faham setiap MK cara belajar dia berbeza, kita cuba fokus. Uh, fokus saya lebih mengambil uh, cara pendekatan uh, otak kanan. Uh, sebab kita otak faham kanan. orang otak kanan. Sebab thinking ni, contoh orang thinking ataupun orang sensi, thinking dia tidak ada masalah dia nak belajar. Kalau satu kelas lah. Dia tidak ada masalah nak belajar sebab dia fokus kepada matlamat. Kalau dia masuk kelas tu, aku mesti belajar. Uh, so kita tak, tak orang kata apa, kita boleh, kita tak fokus sangat cara belajar untuk orang thinking tu. so yang mana yang kita nak attract. sebagai cikgu yang mana yang saya nak lebih menarik perhatian adalah orang feeling dan juga orang intuitive. Sebab kita faham feeling ni dia suka mendengar. Intuitive ni dia suka macam happy-happy, dia kena ada naik ke gelombang mood dia dulu. maka saya lebih memfokus kepada cara pengajaran itu lebih kepada otak saya Dalam 12. Ah saya lebih fokus kepada yang tu. contoh sebab saya mengajar sains jadi bila kita okay, uh, orang yang twiti, uh, Kita faham kata dia selalunya Nota dia mesti nota yang simple Ayat dia mesti simple, mesti pendek-pendek uh, Suka yang main mapping Jadi nota saya kalau dalam kelas saya sudah kepada main map uh, Tapi kadang, kadang budak tanya eh cikgu boleh tak kalau kami tak boleh dah kami serabut Tengok nota yang kembang-kembang macam tu Sebab saya lebih nah, Nota it, saya lebih itu orang lain. Ha contoh hmm. orang thinking kan dia tak suka. Ha macam banyak kan dia dia pening. Ya, dia suka ke ke bawah kan dia sabar Saya takkan marah budak. Saya kata sebab kita faham budak kita mungkin dia thinking. Ah ha, tu saya kata kat dia. Ha tak apa tak apa kamu buatlah nota kamu yang mana kamu susah, Sebab betul. yang nak baca ni bukan cikgu. Kamu yang nak baca. Ha so betul. cikgu boleh tak kami buat nota ke bawah? ikut kamu asal kamu boleh buat? ya boleh saja itulah macam buat eksperimen. kadang-kadang main muzik sebab kita tak meraihkan, mungkin dalam kelas awak orang pilih macam itulah sebab kita tak test budak kan so kita kita faham kat kelas tu ada macam-macam eh ha okey cikgu jelas yang itu satu pendekatan yang baik sebenarnya sebab kita tak pernah buat test jadi apa yang kita buat kita Uh, gunakan kepelgayana kepel kan. Kepel ada yang mungkin yeah. uh, kita kena uh, ada yang mungkin kalau dia tengok cikgu tu dia fokus mendengar uh, mungkin dia ni jenis orang feeling yang automatically Betul. dia mm -hmm. uh, secara tak langsung dia mendengar. Ada yang tadi menjawab uh, cikgu saya serabut lah mind mapping uh, kalau video saya yang awal tadi saya tulis mind mapping Uh, ada yang banyak warna, ada yang hmm. serabut lah macam pokok Ada yang tak boleh, ada yang nak buat macam tangga Ataupun catat organisasi yang simple hmm. uh, Ada juga yang kita kena bantu jawapan Sebab uh, dengan cara bantu jawapan tu Budak hmm. tu dia akan jadi bahagia Ya ha, okay. yeah, betul right. uh, Jadi saya share nak share sikit lagi Macam ha. uh, mana? Boleh cakap? Uh, kan? Saya, nak, uh, saya nak, nak share sikit yang kena, dengan bantu jawapan tu uh -huh. uh, Macam saya contoh lalang kelas kan Saya memang lagi latihan kat budak Okey, saya akan boleh tengok kat budak. Uh, saya, saya hanya bagi arahan, okey. Uh, arahan ada yang kena bertulis, ada yang kena cakap. Sebab kita faham ada yang budak dia, dia visual. Bila dia visual, dia kena tengok arahan itu secara bertulis. Waktu yang sama, arahan yang kita bagi secara bertulis tu kena bercakap. Sebab feeling. Hmm, uh, so, okay. memang ke, memang kepenatan lah sebab bila lagi kita tahu MK ni cakap pun perlu, ulang pun perlu sebab ada mungkin ada sensi kena ulang. Ha jadi uh, untuk insting pula okey contohlah untuk insting saya akan bagi arahan kepada budak. Okey kamu mesti siap kerja cikgu. Mesti siap latihan cikgu bagi. Tapi saya tak cakap cara macam mana. Ha saya tak bagi tahu cara macam mana. Okey, ke suku ke kelasnya tu. Okey ada budak yang jawab, ada yang budak tak jawab. Okey, so ada yang jawab, ada yang tak jawab. So kalau yang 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 kemudian uh, kita akan macam jawapan. Ah kadang-kadang budak takut. Cikgu sebenarnya kami tiru jawapan belakang. Bukan ah. jawapan tak jawapan kat belakang kan? Okay. Ah saya tak marah sebab saya tahu ada setengah insting memang dia perlukan jawapan. Yes. Ah cumanya kita akan bincang balik jawapan itu supaya budak dapat. saya takkan okay. marah dia dan saya tak cakap pun cara tu. Hmm. Okay, kita nak layan kita punya sahabat-sahabat yang komen assalamualaikum okay, tuan Muhammad syahid dan cikgu Siti Aminah Muhammad Subri. Waalaikumsalam. Yang tanya Alam. ni kalau dia masuk dia tanya soalan memang uh, killernya soalan kan. <laughs> uh, orang lama kita orang hebat insyaallah. Cikgu Tommy kita showkan sikit. Ha uh, jadi sebenarnya dalam live saya kita lebih cuba buat dua halalah maknanya kalau di IG mungkin tak nampak, kalau di FB hmm. nampak dua hala tu maknanya kita minta sahabat yang mendengar, selain dah tolong share yang sebanyak yang mungkin yang mampu, boleh tanya soalan. Kita akan cuba bantu dengan memberi jawapan uh, sama ada saya mungkin akan memberi jawapan yang mungkin Uh, tidak se uh, sebanyak yang boleh ke, uh, Berbanding dengan panel Jadi panel akan bantu lebih banyak lah Okay jom kita tengok jawapan, uh, jawapan pula Ada macam ni abang Makan insting Jawapan tiba-tiba Adakah Cikgu Ming gunakan kesemua Approach TV Dalam satu kelas jika mereka belum test lagi? Ah. Okay Cikgu Ming perlu jawab ke? Ah uh, saya saya tak nak jauh ya. cuma saya nak bagi tahu cikgu Min ni dia menggunakan keselu, keselu yang saya faham dalam cerita mm -hmm. tadi dia menggunakan dia menggunakan uh, 300% otak dia tu uh, semua MK dia gunakan dalam kelas dia. Macam dia dia guna thinking jadi dia kena uh, dan alhamdulillah Allah bagikan dia dalam idea yang cukup baik banyak-banyak idea. Jadi dia mera, dia dan menira ikan orang lain maknanya dia melainkan yang 20% feeling dia, melainkan hmm. yang sensing 40% dia, melainkan dia punya intuiting 40% dia dan juga 100% in, dia punya insting tu untuk mengajar di dalam kelas. Itu yang saya nampak. Okey, kalau betul uh, tolong ya kan cikgu atau kalau salah tolong perbetulkan atau dan perbaiki. Silakan. Okey. Ah, yang cik Syahid bagi tahu tadi tu saya cuba. Uh, bila kita dah faham, uh, kita dah belajar learning dan teaching ni um, Anak murid saya tahun lepas ada dua orang je test ha, Yang tahun ni pun memang tak sempat lah Cuma bila hmm. kita langkah, kita cuba bercerita juga kena ada dengan CP si uh, ha, Cuma bila dah uh, PKP ni um, Memang tak sempat lagi lah walaupun dah adalah satu dua, dua, dua orang yang kita nampak yang dia berminat Dan kita pun cuba-cuba teka dari segi MK dia berdasarkan cara dia belajar Okay, uh, bila kita dah faham, uh, kita dah tahu kelima-lima tu macam Cik Syahid sebut tadi kan uh, Kita cuba, cuba untuk meraihkan kesemua Sebab kita boleh dikatakan kita dalam kelas tu Walaupun tak ada yang test Tapi kita, uh, at least kita faham kata dalam tu Mesti ada feeling, mesti ada insting, Mesti ada thinking, intuiting dan juga uh, sensing So Betul. kita meraihkan, ha, kita Betul. cuba meraihkan Okay, contoh yeah. macam dengan saya bagi tahulah uh, Sebelum kelas Okey, sebelum kelas kita kena bagi tahu pada anak murid okey, apa tajuk yang kita nak belajar hari ini. Okey, saya bagi contoh. Okey, hari ini kita nak belajar tajuk percenaan, saya bagi tajuk sains lah. Okey, hari ini kita nak belajar tajuk percenaan. Kenapa saya perlu bagi tahu objektif? Sebab kemungkinan dalam kelas itu ada anak-anak thinking. Thinking kan dia perlu fokus kepada objektif. Uh, itu sebab sebelum saya start dengan kelas, saya akan bagi tahu dulu apa benda yang kita akan belajar hari ini. Objektif pembelajaran. Uh, so hari ini kita nak bagi tajuk uh, apa ni maksud pencinaan dan juga ogah-ogah pencinaan. Uh, saya kena bagi tahu dulu objektif untuk meraihkan anak-anak tinggi. Uh, kemudian kita masuk masuk deep lagi, masuk kepada isi. Bila masuk kepada isi, lukisan uh, untuk meraihkan anak-anak uh, intuitive. Kita cuba Ha, kemudian mungkin uh, aktiviti, aktiviti pergerakan kan. Ha, aktiviti sure. pergerakan nak ikat anak sensing, bercerita nak ikat anak feeling. Ha, kemudian latihan, latihan jawab belakang apa semua tu lah uh, untuk meraihkan anak-anak insting. Yang mana kita cuba buat yang terbaik lah. Uh, so kita cuba meraihkan anak-anak murid kita ni yang ha, uh, ke MK ni. Kita cuba buat. Ha, uh, Berusaha terbaik itu. yang mungkin lah. Ya. Yeah. Sebab kita nak kalau boleh dia nak betul-betul faham. Tapi ikut cara uh, pembelajaran masing-masing. Uh, okay. Uh, Mudah-mudahan menjawab soalan uh, Guru Mi. Cikgu Romi. Ya, eh, cikgu. Cikgu Otai ni. Otai ni. Sebenarnya saya, dia sebenarnya melatih saya lah. Dia, dia tidak mungkin melatih cikgu Min lah. Tapi dia melatih saya macam mana untuk saya handle soalan-soalan daripada sahabat-sahabat yang mendengar. Okey. Terima kasih. Tolong sharekan. Banyakkan uh, ni uh, banyakkan lagi uh, apa nama ni uh, share untuk masing-masing uh, dapat manfaat uh, cuba untuk kita sampaikan Okey. Berbalik kepada cikgu Okey. Cikgu di sekolah berbanding dengan ibu bapa yang akan jadi cikgu di rumah semasa PKP ni adalah dua uh, perwatakan berbeza. Sebab cikgu dia tahu. Dia memang cikgu dia memang cikgu hmm. tapi uh, ibu bapa ni dia bukan cikgu kan sebab ada setengah ibu bapa yang uh, dia uh, dia istilah dia uh, dia mungkin ada uh, credibility untuk menjadi cikgu tapi mungkin ilmu tu tidak berapa mungkin dia juga menggunakan kaedah yang kebanyakan ibu bapa guna uh, anak satu anak dua anak tiga kaedah hmm. sama Ah, dia bila oh, anak, anak yang nombor satu okay, cantik diikut ikut. Hmm. Okay. Anak nombor dua okeylah diikut ikut tujuh puluh Nombor tiga tak ada tak diapiknya kata orang Jawa tak diapiknya. Yeah, eh. tak diapik. Tak, <laughs> tak dilayannya. Yeah. Ha. So jadi dia macam kenapa yang ni ha? dah mulalah dia cakap hmm. tak macam ni lah tak macam abang-abang ajar ni. Daddy ajar hmm. okey. istilah eh, daddy lah kondong. Daddy ajar okey. ah ha, kan. Nombor tiga ni tak boleh lah. Jadi uh, sedikit perkongsian lah daripada cikgu sendiri okay. uh, Apa peranan ibu bapa yang boleh dia, dia orang buat, lakukan untuk membantu sekurang-kurangnya dua minggu ni lah. Mungkin yang PKP lepas yeah, dah lepas okay. tak, tak boleh nak buat apa. The next two weeks uh, maybe another four weeks after this lah. Macam mana tu? Okay. Sebab sekarang semua ibu ayah kata di cikgu dia rumah kan? <laughs> Betul. No. Okey. Uh, Okey, yang pertama kita boleh tengok kepada minat anak. Itu yang pertama. Okey, ni untuk yang orang um, kata apa, yang uh, dah test Stephen. Okey, yang dah test Stephen kita boleh guna approach uh, Stephen. Yang dah buat test, yang dah uh, join peace, kan? Uh, kita boleh boleh guna approach Stephen. Okey, uh, saya bagi contoh lah. Saya bagi contoh keluarga saya. Okey, uh, anak suruh saya si, sensing. Okay, so saya sensing Anak <tuh> yang kedua, intuiting Anak yang ketiga, insting, berdarah B uh, So anak-anak saya ada tiga-tiga Mg lah, otak kanan ada, otak kiri ada, otak tengah ada Kan? Ha, tapi yang mak dia pun <tuh>. dia pening dia tengah, Kan? Uh, okay. So bila kita faham ada uh, di segi dia punya anak-anak, yang pertama uh, Yang ini saya cerita dari segi yang dah tidur, Um, personality Anak, yang tu yang kita kena betul-betul Clear, personality anak tu dulu Okay, contoh sensing Macam mana dia punya uh, cara dia Intuitin cara macam mana, insting cara macam mana. Itu termasuk extrovert dia, extrovert lah. Okay. Uh, so bila kita dah dah nampak yang tu, uh, itu yang saya uh, kena, saya buat jadual ni. Uh, sebab mungkin saya, it, oh, saya thinking. Uh, so saya manage secara jadual. Tapi macam saya katalah, walaupun saya thinking tapi envir, uh, environment, uh, environment family saya bukan otak kiri. Ha, sebab yang ni kalau nanti uh, apa ni tuan puan uh, yang dah ikut apa ni uh, parenting akan boleh tahu uh, siapa parents leader. Kalau macam dalam keluarga saya parents leader adalah otak kanan. Suami saya si piling, kan. Ha, itu sebab kenapa keluarga saya adalah lebih kepada environment uh, otak kanan. Bukan otak kiri walaupun saya si tinggi. Ha, jadi benda banyak, banyak benda yang kena faham lah. Okey maka saya buat jadual juga. Okey saya buat jadual tetapi jadual saya saya tak letak masa kenapa saya tak masa, saya tak letak masa sebab uh, otak kanan ni dia kadang-kadang dia boleh dia boleh melompat. Uh, dia boleh melompat kadang-kadang mungkin daripada uh, mungkin buat aktiviti satu dulu uh, kemudian dia terus buat aktiviti lima dulu uh, dia boleh dia boleh uh, satu ataupun lima dia boleh handle uh, dia boleh uh, orang cating kan otak kanan ni dia, dia tak dia tak ikut flow. Uh, macam kita walaupun dah susun satu dua tiga empat lima kan tapi otak kanan ni kadang, kadang boleh buat kerja satu tu. Kemudian dia pergi pula tak Dia buat pula yang kerja empat, dua kerja lima kan. Ha, uh, so dia boleh melompat lompat. Ha, uh, so bila kita faham yang tu, kita tak ada satu benda yang okey mesti ikut flow, mesti ikut flow tak. Saya memang tak tidak mewajibkan anak saya untuk ikut flow sebab saya faham mereka seperti itu. Ha, uh, okey. Uh, itu untuk yang dah, dah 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 sifilah. Okay, itu untuk ibu bapa yang belum uh, testifin. Okay, yang pertama memang kena belajar juga lah. Uh, yang yang paling-paling basically pun cuba untuk memahami anak-anak punya kepelbagaian ni. Uh, so sebelum orang kata apa ada ke uh, ada kesempatan untuk buat test uh, kan hujung minggu ni pun ada ni kan Cik Syahid kan? Ada PIS kan? Betul. ada insyaAllah hujung minggu ni nanti kita akan share uh, yang kat bawah tu uh. Siapa tengok yang benda bergerak tak berhenti macam kereta api tu kan? Uh, InsyaAllah dia tak berlanggar insyaAllah dia kata tapi yang bergerak tu dia tulis kat situ program intro stefin akan diadakan pada 5hb 6. Aa. Aa, ada lebih kurang pendaftaran masih dibuka sebab kita buat online aa, kita go as max as possible aa, boleh contact hubungi saya kat situlah boleh DM saya ataupun WhatsApp saya insyaallah nanti saya akan bagi link lah di hujung-hujung nanti okey berbalik kepada aa, apa nama kisah apa ataupun jawapan yang cikgu min bagi tahu tadi Uh, jadi uh, teacher Tommy dia pun ada ketengahkan benda jawapan yang samalah Dia cadang jika ibu bapa ada masalah Anak untuk handle di rumah Buatlah ujian biometrik Stephen Semua ahli keluarga insyaAllah sangat memudahkan uh, Saya dapati ca uh, cadangan tu memang cadangan yang baik lah uh, Tapi sekurang-kurangnya uh, Kita kena letakkan uh, Atau ibu bapa ni kena faham situasi keadaan semasa Maksudnya Uh, kita dah cuba kaedah pertama dengan anak uh, kaedah anak pertama ni jadi anak kedua tak jadi anak ketiga tak tak jadi mungkin anak keempat jadi kan uh, mungkin atas Allah uji sekian anak pertama jadi anak kedua tak jadi anak ketiga jadi uh, dah jadi anak kedua ni dia mulalah dia cakap orang Sing lain suruh <laughs> kau suruh kenapa hmm. awak tak boleh ah uh, dah jadi jadi isu dia kita tak dapat uh, mencari punca Okey dalam satu-satu uh, kejadian pun dalam satu contoh saya sebuah kereta api kan uh, jadi yang berlanggar contoh yang baru ni orang akan cari dia punya root cause dia. Uh, apa dia uh, punca berlakunya begitu. Begitu juga dalam kes ni puncanya kena cari punca kenapanya anak nombor dua ni dia kita ajar kaedah tu tak menjadi. Adakah kita perlu ada kaedah yang lain? Uh, jadi begitulah uh, cadangan yang bagus uh, untuk buat ujian biometrik personality test tu sebenarnya kita ada sahabat-sahabat satu Malaysia yang boleh bantu cakap di mana saja kita boleh bantulah tapi mungkin sekarang PKP ada kekangan sedikit hmm. tak apa insyaallah selepas tu bila keadaan dah teda mudah-mudahan dengan PKP kita ni dapatlah menurunkan kita punya apa nama ni jumlah pesakit lah yang jangkitan covid sekarang ni mudah-mudahan tetapi cadangannya begitu usahakan untuk buat uh, kerana pe, uh, ia adalah kena buat sekali je ha, okey berbalik kepada cerita, -cerita uh, cikgu min tadi dia ada contoh dia buat jadual jadi saya nak sharekan uh, sesuatu di sini uh, kalau boleh saya sharekan Uh, dia mungkin uh, tak besar sekejap saya cuba sharekan Nampak besar sikit Share screen Okay sama juga okay Saya besarkan sikit nanti kita tunjukkan Okay ini jadual amal PKP3 nampak tak saya harap nampak. Ha, saya besarkan lagi sikit. Jadual amal PKP3. Ha, okey. Ha, kalau nampak kat situ okay, kita cuba besarkan. Ha, okey nampak kat situ eh jadual amal PKP3. Gosok gigi, mandi, solat subuh, berjemaah, baca iqra, hafazan. Okey. Ini adalah kerja orang thinking. Ha, tetapi kalau dia orang thinking yang pure dia tak ada tak dapat, tak dapat banyak idea. Ha, jadi teacher uh, Cikgu Min keluarkan idea ni untuk buat pada anak-anak dia. Ha, saya rasa mungkin di sekolah pun cikgu ada buat sedikit sebanyak konsep jadual begini ha, sebab cikgu ni orang thinking. Tapi dia buat satu-satu. Cuma kalau tuan-tuan perasan uh, tak ada tak ada dia dia, dia tak ada ketetapan masa kat situ. Ha, gosok gigi, mandi pukul 6 pagi ha, tak. Ah okey. Jadi boleh tak uh, uh, kalau cikgu uh, terangkan sedikit mengenai jadual ni uh, dan juga adakah jadual ini cikgu gunakan di sekolah? Uh, berdasarkan konsep begini. Adakah cikgu uh, menggunakan juga di sekolah, uh, menggunakan menggunakan pakai uh, konsep yang sana jadual ni di sekolah? Okey cikgu. Kita berbalik kepada ah okey. Okey kalau tengok yang ni adalah uh, jadual a uh, sebagainya Inilah. Okey, yang pertama kenapa saya buat jadual? Okey, kita tahu kan orang thinking kan dia ada objektif kan? Objektif dia mesti jelas. Ha penting. <laughs> ah, okey. Yang pertama sebab anak saya a uh, berbagai, pelbagai. Kita cikgu Rumi ni sebut tadi kan, bila kita faham apa uh, selia anak jadi mudah. Kan? Ha ah, okey, anak yang suruh saya sensing, anak suruh saya Amin dan saya lima sensing uh, Arif darjah 3 Ibuti uh, Amar uh, 6 tahun uh, apa ni mesti mesti Okey so bila uh, saya kalau uh, saya tak menjadikan jadual dia saya akan jadi stres tak utamanya saya nak handle dengan anak sensei. Hmm. Umi kita nak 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 start pukul berapa? Umi nak kena buat kerja sekolah apa? Umi ni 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 ha saya rasa macam ala penatnya. Ah, uh, dia, okay, maka dia saya akan dah tanya, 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 selagi tanya, dia tak dapat dia. jawapan. Yes, itu kalau masa sesi dia proses selagi dia tak puas dia akan tanya-tanya-tanya dan tanya, terus tanya. Aa, itu sebab kenapa saya come out dengan jadual. Aa, jadual pun kalau ikutkan ha, siapa yang tengok sebenarnya jadual aa, nampak macam basically tu macam sama lebih kurang lah. Kata, tapi um, kenapa sama sebab saya nak tetapkan anak-anak uh, tu saya berada satu tempat sekali semua. Aa, contoh macam uh, Abazan kan. Awai Jadi habis-habis dia solat, okay. kemudian buat taklim sikit. Kemudian anak-anak tiga-tiga orang akan bagi satu tempat yang sama. Itu sebab kalau tengok dia susunan jadual dia sama. Okey, sebab saya nak handle ketiga-tiga tu saya kena handle serentak. Ah, contoh macam buat maths, contoh macam ni aa, aktiviti tu semua sama. Sebab kita nak handle anak-anak saya tak mau Kejap seorang buat ni jadi pening. Ah, so saya akan handle anak aa, serentak. Okey, itu sebab deskil dia sama. Tapi aktiviti dia tak sama. Uh, aktiviti tak sama ikut kepada MK dan ikut kepada apa yang anak-anak itu perlu kuasai. Okay, Okey, itu untuk yang jadual di rumah lah. Okey, untuk yang soalan Cik Syahid yang berkaitan dengan di sekolah. Okey, jadual kalau di segi uh, di sekolah untuk anak-anak uh, murid, di segi basically untuk yang macam ni saya taklah buat macam ni pada anak-anak. Melainkan untuk tas yang perlu anak-anak hantar. Okay, uh, contoh due date ya, macam tu lah. Tapi untuk saya sendiri uh, sebagai T di segi planning. Uh, planning apa benda nak kena buat, di segi due date, di segi uh, to do list. itu memang saya buatlah sebagai orang Tapi kalau segi anak murid, uh, satu kena buat ni, kedua ni memang tak lah. Uh, sebab itu lebih kepada, sebab diorang sendiri pun ada jadual sendiri. Cuma saya lebih kepada uh, untuk anak-anak, okey nak kena hantar bila. Uh, progress dia macam mana? Ha, lebih kepada macam tu. Untuk uh, student. Sebab dia orang memang baik. uh, yang test pun takat ni memang tak ramai lagi. Uh, so saya kira macam sel umum sahaja. Uh, ha, baik. Saya share satu lagi. Ini untuk anak yang bernama Arif. Arif dah jawab apa je cikgu? Arif dah ajar cikgu. Dah ajar tiga. Dah ha, ha, ajar tiga. tiga ha, dia, dia berbeza sedikit lah tadi dengan enam tahun tu. Ya. Yeah. Ha, tapi yang basic tu semua kena buat tetapi dia punya detail dia tu yang belakangan detail dua muka sehari satu hari satu ayat Quran. Saya tengok benda ni pun saya rasa macam orang feeling <laughs> orang buat ni memang tak lah kan. <laughs> <laughs> orang feeling dia gunakan lah, simpati, empati, emosi Ah, ha, gitu je lah kan. Yeah. Masa ni. Dia redah dulu yeah. lepas tu boleh fikir. Okay. Aku dah fikir. Dia, dia, dia sebab right. saya tu feeling. Ah ha, uh, sebenarnya feeling. So macam uh. kami dah ada pecah-pecah lah. Ah ha, kebetulan saya alhamdulillah saya tinggi. Jadi dan saya pun ada uh, dah lebih ha, dia kata kalau bab-bab mengurus anak, bab-bab manajemen keluarga dia memang serah kat saya. Ah, ha, itu hmm. yang terhasilnya jadual ni. Ha, so dia dia, dia, dia oh. follow je. Uh, feeling kan? Eh? Ha, yeah, tapi Tahu <laughs> feeling kan? dia macam ha, dia, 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 uh, dia, macam <laughs> automatic kena takluk gitu. Ikut <laughs> <Look> je lah. <laughs> sebab <laughs> lah, kalau kan, kalau dari segi taklum menaklum ni, saya mesti menaklum saya lah. Tapi uh, sebab kita faham kekuatan masing-masing. Uh, ha, bila kita baca Stephen yang saya rasa sangat impress, saya rasa sangat sorot dengan Stephen, kita asyik kita bedak-bedak kerja dia ikut pada kekuatan masing-masing. Ah -masing. ha. ha. Contoh macam Nusami, dia feeling, dia sebagai penasih sebenarnya. Ah ha, dia memang pada sebab tu saya kata walaupun saya thinking tapi dia segi empowering tetap pada suami. Sebab dia sebagai a yes. uh, feeling dia dia sebab tu saya jadual saya tak ada masa. Sebab contoh macam uh, bagi tadi saya contoh lah anak sensing saya Amin. Kalau ikutkan saya dah letak dah okey kena buat matematik setiap hari matematik wajib. Saya letak dah okey buat a uh, CP pages kan buat, buat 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 CP. Tapi dia kata Umi boleh tak kalau hari ni tak nak buat uh, tak nak buat, uh, buat letter like, CP tapi nak buat Uh, Sifir yang dia nak dia nak tulis nota, tulis nota Sifir macam cara uh, hafal Sifir 6, cara hafal Sifir 8 Saya, uh, saya, kita ada jadual tapi kita boleh orang apa, fleksibel lah uh, Fleksibel, saya tak tahu, tak boleh, tak boleh, kena buat juga uh, Bagi saya asalkan hmm. anak buah itu sebab kenapa saya tak ada masa Ya yeah. Baik, okey terima, terima kasih, kasi. kasi. saya, nak layan sahabat DFG, Coach Zainab join, terima okay. kasih Coach kalau minta maaf uh, di IG ni saya just nak try uh, get the engagement tapi kalau ada peluang masuk ke FB boleh tengok di FB Muhammad Syahid Syahmat sama dengan nama IG kat situ ada nampaklah muka cikgu. Mungkin okay, dekat sini IG dengar suara sajalah tapi tak dapat tengok muka dan juga uh, perkongsian perkongsian lain. Okey maksud dekat sini aa uh, Dua benda atau tiga perkara yang kita dapat belajar Daripada apa yang uh, Apa cikgu Min ceritakan So uh, Cerita Cikgu oh cikgu tajuk ni memang kita khususkan Macam mana uh, pengalaman cikgu lah Tetapi memandangkan keadaan hmm. PKP sekarang hmm. uh, kita Jadi cikgu oh cikgu tu uh, Dalam kurungan bacalah sebagai uh, uh, Ibu bapa oh ibu bapa pun boleh Ibu bapa oh anak pun boleh uh, Macam itulah sebab sebab ia, ber, ia berlangsung atau perbincangan ini berlangsung pada ketika kita PKP. tengah fikir hmm. ah, lockdown hmm. ni. Jadi mungkin ibu bapa yang menonton bolehlah ambil sedikit uh, Apa nama ni istilahnya uh, manfaat uh, perkongsian malam ni untuk digunakan uh, Dan juga balik kepada tiga perkara tu Pertama kita dapat tengok uh, walaupun cikgu ni orang thinking Tetapi disebabkan parent leader, parent leader ni memang kena belajar lah di uh, Thematic hmm. Parenting Anjuran uh, H.Q Sifin Kelak Dan mana uh, dia terpaksa menggunakan kaedah orang otak kanan Maknanya dia tidak boleh Something yang menggunakan lebih kepada psychology way Ataupun something yang benda kena buat tetapi dia tak ada masa uh, Dia tak ada, tak boleh fix masa uh, Seperti orang otak kiri kalau kita tahu Sensing dan thinking otak kiri ha, Itu kalau tak masa memang boleh hmm. ha, Ini hmm. macam hmm. ini, macam ini dia boleh Ked, keduanya, uh, setiap anak jadualnya berbeza-beza. Uh, maksudnya, uh, secara asas dia sama tapi detailnya berbeza-beza. Uh, yang ini, uh, ketiganya, antara orang yang memang bagus dalam uh, penghasilan ni memang orang thinking lah. Uh, memang orang thinking. Memang inilah orang thinking. Kalau nak tengok, dia memang very organized. Nampak? Very organized. Uh, saya tengok pun saya rasa macam, <laughs> kalau anak feeling so buat, memang <laughs> Memang muka masam lah. Kalau malah, malah tak buat lah. Pening kepala mak. Eh. <laughs> okay. Tapi <laughs> Alhamdulillah suaminya yang feeling. Anak tak ada yang feeling kan? Anak semua uh, thinking, intuiting dengan sensing. Ah, uh, sensing, intuiting, instinct. Insting uh. Sensing, uh, uh, intuiting, uh, instinct. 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 Maknanya anaknya, uh, anaknya apa ni, uh, uh, anaknya tu memang dia ada lah kaitan nanti kalau belajar lanjutan mm -hmm. macam mana anak yang dia support anak yang dia menakluk, yeah, anak yeah. yang macam itulah kalau mak-mak dia ha, tetapi sebab paralel dia punya feeling uh, dia agak kekuatannya ada di situlah okay so jadi tiga perkara tu yang kita kena tengok maknanya bila kita dah kenal uh, personality atau MK kita ni kita baru, baru faham oh setiap anak ni ada kaedah yang berbeza-beza mm -hmm. macam saya, saya anak thinking jadi Uh, kemenangan sentiasa di gadget. Hmm. Sebabnya orang thinking uh, dengan gadget ni. Uh, tapi bila kita nak organize masa ni ah uh, uh, dia orang terpaksa ikut darah sebab banyaknya dah o pula. Uh, jadi memang <laughs> kat situ dia ada anak-anak yeah. dia masuk. Uh, uh, nak align tu memang mengambil masalah. Okey terima kasih sahabat yang mendengar, yang baru dengar boleh dengar di um, uh, Yang baru mendengar boleh share, tolong share, like, komen uh, untuk uh, kita sama-sama uh, berkongsi sedikit ilmu tentang a uh, cikgu oh cikgu buat masa PG PKP, PKP ni cikgu-cikgu tu oh cikgu adalah uh, mak ayah sendiri di rumah tu adalah cikgu oh cikgulah lah uh, jangan sedikit ilmu yang kita dapat manfaatkan bersama okey a uh, tu dia puan Annalina Haimin dan tuan Syahid uh, ni sahabat ni ah ya. panggil panggilan yang baik ni uh, puan Annalina uh, dah dua kali live sama saya insyaallah kita akan terus sama dengan puan a uh, di live akan datang Okey, terima kasih Puan Ana join. Ha, tolong sharekan di kalangan sahabat-sahabat. Okey, ha, itu contoh yang saya boleh sharekan lah. Ha, sebab saya tengok perkongsian di FB, saya minta izin untuk Encik Gumin sharekan dengan saya. Jadi, saya ha, projek lah ha, dia punya contoh ni ha, mengikut PKP. Um, a, PKP 3 Maknanya, ini adalah suatu benda yang baik sebenarnya di masa akan datang kalau anak-anak bila dia tengok, dia kenal diri dia besok, dan dia dapat especially orang sensing, anak orang sensing dia akan tiru apa yang mak dia buat Haa <tuk tuk tuk tuk> takde copy paste lah ha, orang sensing dia akan copy hmm. paste, itu so orang sensing kelebihan dia So minggu lepas, hmm. akhir sini lepas kita cerita pasal anak FTT, anak-anak sensing lah ha, macam itulah Anak-anak sensing ni dia suka uh, ikut Okay hmm. Balik kepada okay cikgu so, soalan seterusnya ataupun uh, kalau ada Uh, kalau ada apa nama ni uh, soalan daripada sahabat-sahabat uh, uh, yang dah memang ada dalam Stephen Atau orang luar yang ada soalan tentang ni boleh tanya InsyaAllah kita akan cuba jawab Okey cikgu selain cikgu mengajar ada tak benda lain yang cikgu buat uh, Yelah orang darabi ni kan dia idea banyak Haa uh -huh. Ha uh, ada tak maksud saya uh, buat sharing tentang uh, apa apa penjualan buku ke ataupun ada alat bantu mengajar ke apa-apa boleh cikgu share sikit kalau ada Okay ah uh, macam cikgu share kata noh interesting noh ada juga dalam ha. tu Ha dalam tu ada dia dia, dia macam ada mana ada pun ada dia lah. mempengaruhi juga kita tak nafikan walaupun ya, dalam ya. ini sebenarnya kita nak fokus bila kita istilah dia punya tagline dia fokus satu hebat tu Uh, hmm. Pada kita punya MK Tetapi Darah tu kita tak Ada ketika je kita menggunakan darah tu Jadi uh, boleh cikgu share sikit uh, Sebagai perkongsian okay. lah uh, Tanda terima okay. kasih saya <laughs> <laughs> Okey uh, InsyaAllah hari Sabtu ini Okey Sabtu ni enam, uh, Saya ada buat satu kelas lah uh, Sebab hmm. saya ada anak yang kecil, uh, uh, yang baru umur setahun lebih jadi saya, betul saya katalah, lah, uh, saya macam mungkin yang abang-abang tiga orang tu kita dah nampak dia punya MK, so kita lebih menjerumus kepada MK dia uh, macam mana kita nak handle. Tapi anak yang kecil kita belum buat test defin sebab kita buat test defin ni kan uh, tiga tahun ke atas kan. Ha, uh, bila tiga tahun ke bawah, kita lebih memfokus kepada kaedah sensory. Um, kita main dengan anak. Uh, jadi hari Sabtu ini insyaAllah Uh, saya buat satu kelas lah saya buat satu uh, kelas uh, berkaitan dengan uh, kepentingan sensory Okay dan juga uh, aktiviti apa yang mak ayah boleh buat di rumah sebab kadang-kadang mak ayah ni macam uh, tak ada idea Haa, uh, saya kata saya Alhamdulillah Allah gunakan saya idea, gunakan saya intuitif walaupun saya thinking uh, apa yang kita boleh buat dengan anak-anak di rumah uh, jadi saya lebih uh, kata apa, banyak lebih fokus kepada aktiviti uh, DIY lah Okay, yang keduanya Um, bila anak saya peringkat anak saya masih lagi peringkat awal uh, peringkat awal kanak-kanak masih lagi uh, kata pengalaman saya banyak di segi anak-anak kecil uh, kan sekolah rendah kemudian peringkat tadika dan peringkat kecil kan yang bawah uh, umur tiga tahun jadi saya um, untuk memudahkan saya juga okey untuk mencari bahan-bahan uh, bantu mengajar okey jadi saya pun terlibat juga sebagai uh, ejen happy Uh, jadi kalau ada ibu bapa uh, yang mempunyai anak-anak peringkat uh, peringkat pendidikan awal kanak-kanak, uh, jadi uh, boleh boleh uh, orang kata apa bertanya saya ke di segi kaedah nak membaca, kaedah menulis dan juga produk-produk yang berkaitan, insya Allah saya cuba bantu. Uh, sebab saya pun masih masih belajar ke arah itu. Ha, betul. Okay. Cikgu Min ni adalah uh, salah satu trainer kita yang Uh, aktif dalam ataupun yang uh, banyak mem, menyumbangkan dia punya uh, idea tenaga dan saya rasa banyak membuat program-program yang berbentuk eh uh, uh, betulkan saya cikgu eh ya, kalau setelah uh, uh, teach, uh, apa teaching and learning betul lah ya, cikgu ya yeah. tepat teaching ni okay, insya Allah, tahun uh, tahun depan maaf saya bulan depan bulan depan dia mm -hmm. adalah eh uh, program dia Cuma saya nak share, uh, okay, ada soalan daripada Puan Annalina sebelum tu kita raihkan uh, ni eh, sahabat-sahabat. Uh, Terima kasih uh, Syabas Cik Syahid konsisten buat live, uh, mohon doakan sebab uh, orang feeling ni sebab konsisten <laughs> ni susah sikit. <laughs> tak Juga datang dia punya besok dah, ah, malam, nantok dia, <laughs> ah, memang tak lah. Mohon doakan sama-sama saya insyaAllah. Insya uh, terima kasih juga uh, Puan Ana join uh, Cikgu Suzy. Uh, uh, jangan lupa ya, saya, kita punya live akan datang Cikgu Suzy. <laughs> uh, sebelum jawab soalan uh, Puan Ana ni yang saya dah flashkan tu, uh, sahabat hebat uh, Ustaz Zafiq Terima kasih Ustaz Din jo join. Uh, hebat geng-geng uh, feeling gerakkan semua orang. Uh, itulah uh, Cik Gudin, uh, Ustaz Din. Uh, kan malam ni pula tiba-tiba panggil Cik Gudin. <laughs> Terbatuk -ter -ter Ustaz Din. Uh, Ustaz Zafidin. Ustaz Zafidin ni adalah Ustaz pada anak saya. Uh, saya nak share juga Ustaz Din ni. Dia ada kedai. Dia panggil kedai Tahfiz Al-Ghazali. Di Skudai ni, di Johor ni. Uh, hmm. kedai yang menjual pada harga pak harga, istilahnya harga datang ataupun harga beli maknanya kalau dia beli hmm. dengan uh, supplier tu singgit, dia jual singgit juga uh, hmm. orang tanya mana dapat untung tu, uh, untung dia ada satu box dekat kedai satu box, uh, untung dia kat dalam tu sebenarnya dia tak ambil untung tetapi dia sekadar untuk mencari dana uh, kepada mahat Tafiz Al Ghazali yang ustaz dia sendiri adalah mudirnya Uh, dan juga pada hari pertama uh, bila orang tanya boleh ke dapat untung Tapi Alhamdulillah uh, pada hari pertama uh, Ustaz Din lancarkan kedai uh, Ataupun pembukaan kedai itu uh, infak yang terkumpul lebih kurang dalam Saya difahamkan mungkin saya silap uh, lebih kurang RM5,000 pada hari pertama saja Infak yang orang letak di dalam tabung di kedai itu Okay uh, jadi Jadi uh, Cakap kepada mereka yang nak uh, belajar tentang sensory. Anak umur berapa tahun tadi cikgu yang kecil sekali tu? Ah uh, setahun tujuh bulan. Ha, jadi siapa-siapa yang tiga. nak belajar pada hari Sabtu ni banyak sebenarnya hmm. event pada hari Sabtu ni ha, banyak Betul. tapi apa? sebab kebanyakannya uh. online boleh pergi mana-mana. Ada yang hmm. pergi ni dengan syarat kena pergi sesu, uh, apa kena dengan syarat kena pergi course uh, uh, induction dulu ada yang tak perlu. Hmm. Uh, jadi untuk lanjutan tu nanti uh, kalau cikgu boleh komen cikgu komen dekat kawasan uh, dekat komen tu jadi uh, kat mana nak rujuk Uh, FB okay. cikgu ke apa. Nanti cikgu tulis kat komen tu eh? uh, ya. Okay. okay. Jadi ya. nak jawab Puan Ana, bagaimana nak ingatkan anak-anak intuiting tentang matlamat. Uh, selalu tersasar. Mohon cikgu bantuan uh, sebab saya pun ada anak intuiting memang saya nampak oh. orang anak intuiting memang, uh, memang tu lah. Uh, macam cakap awak Betul. ni jangan jadi intuiting. Padahal dah intuiting kan. Okay cikgu. Terima kasih. Okay bismillahirrahmanirrahim. Okey anak SPT memang tak dinafikan lah sebab saya pun ada anak -ada Kadang-kadang hmm. tapi sampai kita buat shop Melayan lah. Oh. Uh, dia punya sembang hmm. dia tu, angan-angan dia tu kan. Uh, okay. Mungkin. Dia orang oh, kita boleh nampak orang oh, yang ni dia akan selalunya akan dia matlamat dia besar. Idea dia banyak. Ah uh, okey Kadang-kadang sehingga kita dia macam lay layang-layang lah. Okay, entiti ni kadang-kadang kita sembang dengan dia, dia macam tak fokus sebabnya ada macam terawang-awang macam tu Okey, makanya cara macam ada kita perlu tarik dia. tarik jangan sentak macam Melayela yang kan kita tarik perlahan-perlahan-perlahan. Okey, saya bagi contoh kalau dalam ah sebab kita ah tajuk cikgu-cikgu, so kita fokus kepada pembelajaran anak-anaklah. Okey. Ah contoh macam anak-anak entity -anak ni kita boleh letakkan matlamat, matlamat yang apa dia nak jadi. Ha, kita letakkan matlamat yang ke depan. Ha, contoh kita, contoh macam aa, anak kita sama dengan dia. Okey, abang esok nak jadi apa masa besar? Okey, kita letakkan matlamat big picture tu dulu. Aa, untuk anak yang tweeting, kita letakkan big picture pada dia dan kita tarik pelan-pelan tu maksud dia, okey, bila contoh, bila aa, abang nak jadi, contoh dia kata nak jadi aa, apa arkitek contohnya. Okey, dia kata, okey, abang nak jadi arkitek. Aa, kita pergi ke yang yang ke depan dulu, matlamat dia dulu. Kemudian kita tarik dia ke belakang. Ah uh, kita backward dia. Backward tu maksudnya kita ke belakang balik. Okey, kalau abang nak jadi architect, apa yang perlu abang buat? Ah uh, ke belakang balik, ke belakang balik, ke belakang balik. Ah uh, supaya daripada yang big picture tu kita akan uh, sehingga dia boleh dapat scope yang kecil. Ha, uh, macam tu. Maksud dia kita meraihkan impian dia dulu. Okey, kemudian kita tarik ke belakang, ke belakang, ke belakang, ke belakang. Okey, berbeza dengan uh, anak yang otak uh, kiri. Otak kiri kita move forward. Ha, contoh macam thinking kan sebab thinking dengan sensing dia berkisar tentang masa sekarang dan masa dahulu. Masa sekarang. Contoh thinking dengan sensing apa yang nak buat sekarang. Ha, so sekarang dia buat untuk masa depan. Ha, tapi kalau anak intuitif dia nampak masa depan dulu. Ha, so daripada masa depan yang dia anggap yang dia anggap anggap tu kita tarik pelan-pelan tarik pelan-pelan tarik ke belakang. Dan memang kena selalu ingatkan dia. Mungkin step up dan nak entry ni kadang-kadang oh tak nak lah penat dah buat. Okey abang kena buat juga. Tak boleh hari ni satu page esok sama lagi. Ha, sebab kadang-kadang anak entry fokus dia sekejap. Ha, yang pertama kita memang kena teman dia. Ha, kena selalu ingatkan dia okey abang kan cakap Alta abang nak jadi macam ni macam ni macam ni. Nak jadi macam ni nak jadi arkitek kena fokus. Ha, fokus tak apa ha, ayah teman. Umi teman. Ha, sebab anak entry kita kena setiasa berada dengan dia untuk Uh, menarik dia balik. Uh, sebab dia umpama layang-layang. Uh, kena tarik ha, dia pelan-pelan supaya dia sentiasa ada dengan kita. Uh, ya, kalau tak, course. kalau kita biar dia, memang dia macam uh, terlepas oleh layang-layang. Uh, Baik. Itu mudah itu. Ter terjawab lah ya Puan Nana. Hmm. Uh, kalau tengok itu, uh, Puan Maznah pun cakap benar gitu ha, betul lah. InsyaAllah ha, jawapan tu betul lah ada orang dah support lah ha, Puan <laughs> Maznah is So betul hmm. saya pernah berbual dengan Puan Maznah dia pernah cakap dengan saya orang intuiting dia macam ha, dia kalau dia pergi tu pop macam ke angkasa. Hmm. Sebab tu okay. dia tak tahu ha, dia kalau tak ada orang yang tarik dia ke dalam dia akan dia tak tahu nak landing kat mana. Dia habis gitu. <laughs> Ha, macam itulah, hmm. maksudnya kena tarik ke belakang, hmm. dia daripada besar tu kita kalau istilah Kecikkan tu macam panel lah, lah. Panel Aha. tu besar, kita ke bawah, ke bawah, ke bawah kan sampai dia jumpa apa yang patut Maknanya the starting point dia, where hmm. is the starting point or what is the starting point for them to move forward Until they get what what they are dream of, something yang dia ni dia, lah, hmm. dia, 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 apa yang dia impikan Okay Puan Ana, terima kasih Uh, apa cikgu Suzi Ghazali salam cikgu Min dan cik Cahit terima kasih cikgu Suzi ah hmm. uh, apa tu jawapannya anak ti bantu landing mak pak dia ah ha, betul lah dia banyak <laughs> anak ah apa-apa senangnya Okey betul okey kita raikan cikgu Suzi ni ah uh, dia tanya anak ai saya pun bertukar-tukar cerita lah, lah. tak jawab-jawab tak tahu dia suka jadi cikgu sebab tengok mak sensing dia tapi bila dah remaja dia nampak oh tidak ha <laughs> macam penat kan <laughs> orang sensing jangan ikut yeah. dia banyak tenaga yeah. tak ada hal punya <laughs> okay uh, so kita uh, nak share pada 5 hari bulan 6 ni nanti uh, cikgu akan apa uh, nama ni cikgu dia uh, akan share kat situ lah uh, minta cikgu komen kat situ kat mana nak uh, apa Uh, na, na apa yang apa program cikgu pada lima 6 Tapi saya nak cek uh, program kami pada lima bulan enam. Ini anjuran HQ. Kalau siapa boleh nampak, uh, Stephen Head tadi petang kita ada live bertamu uh, Puan Mazna, Dr Shanaz dan juga Puan Zulaiha sebagai moderator. Kita cerita tentang uh, lockdown dan kaitannya uh, tentang uh, tentang health ni lah uh, kesihatan. Dan uh, insyaAllah pada hujung minggu ni kita ada program uh, Stephen Help Pada 5 Hebron 6 juga di Zoom Webinar Boleh contact dekat sini saya cuba besarkan sikit uh, Kalau saya dapat besarkan, uh, nombor yang tertera dekat situ lah 016691 Tetapi ada syarat dia uh, Telah hadir ke program Intu Jadi siapa yang dengar dia cakap Allah Ta'ala terlepas tak boleh berhenti minta maaf memang kami tak dapat nak pergi ataupun nak benarkan anda masuk tetapi anda masih berpeluang lagi sebabnya anda boleh pergi ke intro uh, program into stifin uh, yang ini boleh pergi dekat sini uh, tadi ustaz Din yang komen tu kan uh, dia salah seorang ke, uh, panel lah pada 5hb bulan 6 uh, jadi yang itu boleh daftarlah di hmm. yang saya highlight ni untuk pendaftaran PIS ni boleh daftar dekat sini klik uh, dia akan terus Uh, link ke saya punya uh, Apa nama Whatsapp So selepas anda pergi The next week Next week kita ada satu lagi program Satu program yang Kalau kita tengok uh, Yang ini anda Memang dah boleh pergi dah uh, So Kalau ikut share tadi petang uh, Dr. Shana cerita wellness Sesuatu yang Dalam kita punya diri ni Dia ada macam Tarikan uh, Setiap benda yang kita baik tu Dia ada tarikan dia Tarikan tu bila bersama dengan orang dia macam ada aura. Aura tu macam mana kita nak keluarkan untuk dapat menarik orang lain. Stephen pun ada mengajar benda tu. Jadi bila anda dah pergi program PIS pada minggu ni, aa, dia minggu ni lah 5 bulan 6 dan juga boleh juga. Barulah anda berlayak untuk pergi ke Stephen Wellness. Untuk Stephen Health tu mungkin akan datang. Jadi peluang tu tetap ada walaupun tidak minggu ni tapi uh, anda tidak boleh pergi dalam masa sama pergi PIS, pergi uh, ni tak boleh selesaikan satu persatu ke ha. kena jadi uh, dalam kes ni kena jadi macam orang thinking lah satu-satu selesai yang ni baru boleh pergi ke sini ke sini ya ha, begitu so uh, itu antara program kitalah uh, pada weekend ni dan juga minggu depan lah Okay, uh, berbalik kepada uh, berbalik kepada kita punya uh, penama ni Uh, perbincangan ni a uh, cikgu uh, program yang cikgu yang akan buat pada 5 12 enam ni secara online juga ya yeah? Ya yeah, ya yeah, secara online dan saya memfokus kepada anak yang 3 tahun ke bawah. Ah, ah oh. ke bawah program secara percuma. Dia lebih kepada untuk sensory lah. ah, ah untuk activity aktiviti anak-anak. Sebab saya fokus sensory. kepada pendidikan tinggi. Ah, ah. Okey, jadi saya nak tulislah sini. Hmm. Ah, ha, okey. Kita raikan ah, ha, kat sini lah eh. Program sensory. Maaf kalau ejaan saya salah tu. Program sensory untuk anak tiga tahun ke bawah. Ha, boleh hubungi Cikgu Gumin pada lima hari bulan ya, enam ni. Ha. Ya. Okey. InsyaAllah. Uh, okey berbalik kepada ni uh, Cikgu Suzy. Orang I jadi Cikgu ni nampak dua orang penat juga. Betul ke? Orang ayah jadi cikgu ni kena kerja keras sikit nak melayan kanak-kanak riang ni. Ha. apa komen cikgu? <laughs> <laughs> okay, orang ayah cikgu ni nampak dong penat. Okay. Dia macam ni lah. Dia uh, bila kita faham personaliti ni, bila kita faham yang pertama bila belajar Stephen, benda yang pertama kita kena kenal personaliti kita dulu. Ha, contoh macam dengan apa ni Pak Suzy bagi tahu tadi, uh, orang I tu cikgu tu orang I. Ha, betul tak cikgu? Orang I jadi cikgu ni. Ha, dia lah cikgu tu sebagai orang I kan? Orang intuitif. Okey. Bila cikgu tu sebagai orang I, yang pertama dia kena kenal tak? Kenal personaliti orang I ni macam mana? Kan? Ha, yang keduanya dia kena baru dia akan lagi mudah untuk menghandle anak-anak. Ha? menghandle meng anak-anak murid. Okey. Menggunakan kreativiti dan menggunakan kelebihan orang intuitif. Ha, sebab setiap orang tak sama. Macam saya setinggi. Jadi cara saya menghandle anak-anak murid saya cara cara thinking. Ah ha, cara thinking right. mungkin saya macam okey. Ha jadi kalau intuitif, kan orang intuitif cari intuitif Kita tak boleh nak menjadi orang lain. Ah ha, boleh jadi orang lain kita akan rasa penatlah. Ha itu yang siapa-siapa pun boleh jadi cikgu sebenarnya sebab dia bergantung kepada minat apa-apa pun. Sebab tu kalau kita belajar Stephen profession uh, profession pun kita tak boleh nak kata okey cikgu mesti orang sekas-sekas tak. Uh, Sifin hanya mencadangkan sahaja di segi profession. Uh, contoh doktor dia kata doktor ni orang otak kiri tak juga. Ah uh, boleh kalau ada otak kanan pun tak ada masalah. Hmm. Kan? Contohnya doktor Chanaz. Ya contoh doktor Chanaz. Ah dia seorang ha. dia otak uh, kanan orang tak pilih kandai. tetapi dia uh, yeah. darah dia A uh, jadi mungkin waktu kerja dia fokus menggunakan darah dia hmm. pada ketika Betul. dia kena serius dia serius tapi selepas itu uh, tengok macam mana dia dia live petang, petang tadi uh, begitu lembut uh, lah orang FE kan Mereka orang FE ni mungkin <laughs> uh, dia dia kan is good as coach jadi bila dia dia boleh kalau dia dengan uh, group yang kecil memang itulah dia punya kekuatan jadi hey. dia cakap begitu lembut sehingga menusuk uh. kalau kejam mata tu kasih ala-ala penuh haya cakap petang tadi tu ha uh. <laughs> tercanah saya jadi tak semestinya orang tu mesti hmm, hmm, hmm. itu sebagai panduan. Kau kata ah tak ada tak, tak panduan. Tapi kalau dia minat, sesuatu yang dia minat insya-Allah. Dia ada kaedah yang membantu dia macam mana dia nak ke depan hmm. ataupun nak jadikan dia uh, istilah dia dia fokus kat situ dan untuk dia jadi uh, dengan satu MK untuk dia jadi seorang yang hebat. Hmm. Okey doktor. Atau eh, cikgu. Ah uh, okey uh, menjawab soalan ya Cikgu Suzi uh, mudah-mudahan menjawab soalan Uh, apa yang ditanya tadi tu ha, Okay Alhamdulillah kita dah live sejam uh, Pada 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 apa ni Pada malam ini uh, Kita nak tengok uh, Kita nak tengok uh, Apa nama Kata-kata ataupun conclusion uh, cik, Apa program untuk tajuk malam ni Cikgu oh cikgu Apa conclusionnya Okay Uh, Bismillahirrahmanirrahim Okey untuk uh, sekarang pasal PKP Jadi saya kata overall lah cikgu-cikgu ni Okey uh, cikgu di sekolah dan cikgu di rumah Kalau tengokkan dia totally benda berbeza lah Okey sebab cikgu di sekolah Anak-anak murid itu adalah Anak-anak uh, orang lain uh, Okey cuma kita boleh menggunakan pendekatan CP Untuk kita membantu anak-anak murid kita Okey uh, tapi sekarang masa PKP fasa PKP, fasa lockdown jadi, kitalah mak ayah ini yang menjadi cikgu kepada anak-anak kita di rumah. Okey, jadi kalau kita tengok kat sini, dia ada dua benda yang berbeza lah. Okey, cikgu di sekolah dan cikgu di rumah. Okey, bila mak ayah yang menjadi, menjadi cikgu, mak ayah yang menggalas tanggungjawab sebagai cikgu, jadi sangatlah mudah sekiranya mak ayah itu sendiri memahami karakter dan personaliti anak-anak. Sebab dia akan lagi membantu. Uh, ibu dan ayah itu macam mana nak handle, macam mana nak uruskan anak-anak di segi parenting, macam mana nak membantu anak-anak di segi learning dan teaching sebab ada anak yang kita perlu lengkapkan keperluan dia baru dia nak belajar. Ada anak dekat mana-mana pun dah boleh belajar, dia tak suka statik. Dia suka kadang-kadang suka belajar kat luar, suka kat dalam, kan. Kadang-kadang uh, ada setengah anak pula dia perlu rehat. Uh, dia perlu rehat ni bermaksud dia tidak boleh belajar secara satu uh, jangka masa yang panjang dia perlu ada jeda. Jeda ni maksud dia rehat sebentar, rehat sebentar, rehat sebentar. Jadi apabila kita memahami personaliti anak-anak ini, maka lagi mudah untuk kita mengajar anak-anak kita. Ah, kita lagi mudah nak mengajar anak-anak kita sebab kita faham personaliti dia. Ada anak yang kita Budak yang aa, tak boleh duduk kat statik je ke satu meja. Kadang-kadang dia kena baca kat luar. Itu mungkin anak EGP. jadi bila kita faham anak-anak ini sangat aa, lebih mudahlah. Uh, so memandangkan yang kita tak boleh nak ada test kan. Ha, maka kita boleh uh, Pemulaan awal ni boleh uh, yang mana yang belum yang belum uh, buat sifin yang mana belum tahu lagi berkenaan dengan sifin untuk tahu lebih mendalam. Okey boleh join a uh, please, hujung minggu ini bersama dengan a uh, Cik Syahid sebagai moderator. At least kita dapat dapat sikit sebanyak oh macam ni nak handle anak. Macam ni nak buat sepanjang uh, tempoh PKP ni. Uh, okey jadi InsyaAllah uh, insya-Allah bila ada rezeki uh, kan kita punya Uh, isu Covid, masalah Covid, kita doakan moga Covid kita juga beransur so, okey. Ada rezeki, ya. kita boleh pergi jumpa dengan trainer dan kita buat test untuk anak-anak kita. InsyaAllah lagi Betul. mudah sebenarnya. Uh, Betul. Pengalaman saya lah yang sepanjang saya dah buat uh, sifin 6, 5 ke 6 tahun tu, Alhamdulillah sangat mudah untuk saya miruskan, lah. Betul. Okey, uh, Allah alam. Terima kasih kepada Cik yeah. Min. Aa, saya harap ada komen kat sini, new komen. Aa, okay, ada. kita baca sikit komen ni. Saya highlight like sikit eh. Baik-baik, thank you. Mereka nampak penat dan mungkin masih belum dapat apply up, up, I uh, mereka di pekerjaan. Memang kadang saya beritahu jangan ikut sangat semua benda tu dan raikan kreativiti ikut I bukan ikut sem semua mesti buat nanti melembik nanti. Especially mereka hmm. tengok sensing turun naik kelas selamba hmm. je. Jangan ikut hmm. orang sensing. Ya. Yeah. <laughs> <tik> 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 Sangat dapat test semua anak-anak saya dan beberapa anak di sekolah. Rasa banyak lega dalam membantu mereka lebih fokus, kurang kena marah sebab kita tahu mereka ada kelebihan personaliti mereka dan kita <tik> as cikgu kita serapkan mereka ke arah yang meraihkan bakat berdasarkan personaliti fitrah mereka iaitu itulah kita masuk dia fokus mm -hmm. satu hebat. Uh, mm -hmm. bila dah kenal mak kurang jadi mak kurang jadi hijau bila kena kereta mak dan anak-anak betul lah uh, tapi orang feeling ni kadang-kadang dia jadi hijau juga. ha dah lah dia hijau <laughs> kan? memang dia jadi memang hijau jugalah kadang-kadang tak boleh nafikan sebut pasal kereta anak uh, cikgu Suzi punya komen ni Uh, salah satu panel kita pada hari Sabtu ni uh, InsyaAllah Cik Gulin ni uh, Dia banyak menggunakan uh, Apa nama ni Dia banyak menggunakan uh, Apa nama ni uh, Istilah dia banyak menggunakan uh, Konsep Stephen ni Dengan dalam uh, pengajaran InsyaAllah sikit sebanyak dia akan kongsikan lah Macam mana apa yang dia buat pada program intro stifin ni yang akan diadakan pada 5 Mei bulan 6 boleh daftar masih ada kekosongan lagi yeah. uh, uh, harga untuk kelas tu uh, uh, secara online uh, adalah RM100 uh, boleh klik di link yang saya uh, okay, saya saya link lah sekali lagi uh, boleh link ya, di klik di sini untuk belajar tentang stifin a uh, jadi lepas tu barulah kita akan rasa macam Uh, insyaallah berbaloi untuk kita buat test selepas hmm. kita dah habis KP besok. Okay, cikgu sekali lagi terima kasih hmm. cikgu. Uh, ya, jangan lupa. kasih cikgu Di bawah uh, umur anak-anak 3 tahun boleh contact cikgu uh, PM dia. Uh, nama dia uh, Siti Aminah Muhammad Subri di uh, di FB dia uh, insyaallah uh, dia akan respon. Saya ucapkan sekali lagi cikgu terima kasih kerana sudi live yeah. dengan saya dan Atas sahabat Terima kasih saya yang patut kena terima kasih banyak lah. Kalau tak ada orang-orang hebat ni saya macam mana nak jadi hebat. Oh, jadi lah. Saya ni Allah. pun Allah. kena belajar dengan orang hebat lah. Yang menuntun ni banyak yang hebat ni. Jadi saya pun segan ni nak baca komen-komen orang ni. Ha, ah, okay. Ha, uh, terima kasih Puan Zulaiha, cik Encik dan cik terima kasih ya terbaik. cik Syahid dan Encik Kuman insyaAllah Allah lagi terbaik. Kita ni membantu mana yang boleh lah. Uh, sekali lagi saya nak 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 suka nak ingatkan uh, kita tak kata ilmu stefin ni adalah ilmu yang paling terbaik mm. untuk biji anak. Tidak. Anda boleh guna, boleh explore kaedah mana yang terbaik uh, dan cuma kita bagi tahu uh, uh, setakat ni yang kita rasa buat masa ni inilah yang boleh membantu. Sebab apa? Allah jadikan setiap dari kita mempunyai sistem operasi otak kita ada satu saja. Uh, jadi kita buat kajian berdasarkan setiap sistem operasi setiap otak tu. Setiap bahagian otak tu ataupun belahan hmm. otak tu. Dari situlah kita kembangkan Uh, ke uh, beberapa uh, tematik ataupun pengkhususan atau bidang seperti tematik uh, teaching, learning hmm. yang tadi saya beri contoh, health, wellness ada profession, ada apa lagi contoh uh, kalau saya boleh ingat ada uh, apa namanya, business, uh, ada leader ada juga dalam couple, uh, banyak kita ada bukan kurang 12 uh, jadi dan dia buat berdasarkan setiap MK tu. Jadi sebenarnya bila dah dapat buat test tu, barulah kita tahu. Banyak benda yang kita boleh apply uh, apa nama ni di uh, dalam kehidupan seharian kita. Sebab tu saya namakan program ni adalah program Stephen dan Kehidupan sebab uh, dia banyak kita boleh aplikasi dalam kehidupan. Jangan lupa juga follow uh, page uh, Stephen HQ, uh, Stephen Sifin yes, Malaysia yes. HQ. Uh, yes. Boleh tengok uh, program-program terkini apa benda yang uh, anda semua boleh join. Uh, dari situ boleh nampak. InsyaAllah. Sekali lagi terima kasih yes, Cikgu. Allah. Terima kasih banyak yes, yes. yes, yes. kepada Cikgu. Saya ucapkan sudi uh, live sama saya insyaAllah. Uh, jangan serik lepas ni kita panggil lagi kan untuk Cikgu oh yes, Cikgu bahagian kedua. Uh, okay. Siri ke apa tak lah tu. Uh, mungkin time tu kita boleh share Uh, ataupun hmm. kita dapatkan feedback daripada mereka yang dengar malam ni yang dah dan dah join PIS kita uh, mungkin hmm. at that time dia dah join program teaching and learning uh, yang akan dibuat pada bulan depan anjuran cikgu Lin dan juga uh, puan Tishi dan juga cikgu Min sendirilah. Uh, mudah-mudahan uh, next uh, live bersama dengan cikgu Min uh, dia boleh feedback bagi feedback apa yang dia orang dah dapat. Terima kasih banyak-banyak kepada mereka yang menonton. Saya tak dapat nak sebut semua tapi anda yang menonton saya ucapkan terima kasih. Yang like, tolong share, tolong komen. Saya ucapkan terima kasih. Mudah-mudahan menjadi asbab kita berjiran kelak di syurga nanti. InsyaAllah. InsyaAllah. Sekian sahaja daripada ya. saya. apapun jalanilah kehidupan dengan sentiasa mengucapkan Alhamdulillah. InsyaAllah. Fokus satu hebat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.